Mana eh? Skin baru. Dah keluar. Tengok ah dekat holo chest. Holo D, holo D kot. Eh, aku dapat music pack ah. Ha? Dia bawa kabar, masuk je lah. Ya, aku ni apa yang club? Mana? Holo dash mana tengah? Oh ni. Tak, aku yang aku paling suka kan. Aku masuk holo. Dengan dia speed sampai je train tu. Dia dekat. Masuk, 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 masuk. Ha, dia macam yang gold Jaya ke belakang kita. Drop spam bomb. Pegang tu. Aku mati. Dia dulu.
taking shots. Nee, open, open. Eyes are open. Go, go, go. Eh, depan, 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 depan. Gua tak gesek kau. Dila, dila, push, push, dila. Dila, dila. Dulu, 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 dila hit. Cepat hit. Ada hit dekat depan. Tapi kalau tak lihat je. Dia kena hit. Ah, di balik. Ah. Hit, baik. Menang, menang, menang. Last round, last round. Kalau kita menang. Dia ada sniper. Healing lah. Switch. Pakai switch. Short on restrooms. Yo, 38.